suara kan? Ha? Suara juga yang dah. Oh, pada dia tepi tu. Ada orang pergi air kita berdiri tadi. Tahniah semua. 832 YB 3B. Biasa gelap kat sini. Tapi hari ni power ambil lambat. Pukul 8.30 baru start. Pelau. Tak pasang ke tadi sebelah sini? Oh. Kedung. Ada kat sini ni. Ni isa ni. Saja je biar lalu je. Stadium Pelau. Camp Kasut. Sebelas 46 daripada pukul 8.30. Hari ni baru dapat open. Biasa tutup je. Yomlah. Selagi tak, selagi dia keluarkan puncak baru aku berdiri. Golden Charlie. Yang 20. Tribon Base. Sepadan Perak. Kelantan. Pahang. 3 negeri. Tribon Base. Tujuh, 31. Gunung 6040. 731. Sepadan. 9 sampai 11:09 minit jalan kaki sampai Masjid Loji.